Saya percaya bahawa calon Barisan Nasional Datin Masura adalah calon yang terbaik. Kita semua tahu bahawa sejak arwah menjadi wakil rakyat di sini, Datin Masura berada di sisi beliau, ya, turun berkhidmat untuk rakyat pengundi yang ada di Kuala Kangsa. Itu yang menjadi di antara sebab parti, ya, kepimpinan parti memilih beliau. Kerana beliau mampu untuk membawa kepada kesinambungan perkhidmatan yang telah diberikan oleh arwah Datuk Wan. Ada sebabnya yang kenapa parti, kepimpinan parti memilih Datin Masura. Jadi insyaAllah lah, saya percaya bahawa dengan bekat restu ibu kepada Datuk Wan, pahati di sini Kak Rahmah, saya percaya bahawa insyaAllah lah yang keputusan yang terbaik akan apa berlakulah di Kuala Kangsa. Dan saya amat berharap selaku Ketua Wanita Barisan Nasional bahawa pengundi di Kuala Kangsa akan terus memberi sokongan kepada Barisan Nasional.